Okay, let's get a move on. I'm into the grid. Pit stop, clear all. Acknowledged. We pit have stop, Daniel Juncadella in this race. He is right DTM? Behind me. If I'm not mistaken, yes, he is a DTM driver. Legit. Alamak, lupa nak tukar fuel lah. Fuel aku rasa boleh about 23 liters, 24 liters. Mama tu tadi pakai 35. 24, mama tu. Mama tu, 24 boleh. 24 tu just nice lah. Sebab semalam pun aku rasa kita masa nak habis tu about 3 liters left. Good luck, FM. You too, man. Daniel Juncadella ni tak masuk. Tak masuk lagi. Okay. Drive to survive. Dia tak. Okay. He's not in the grid yet. Drive to survive 28 February. On Netflix. Don't miss it. I'll be in it. Maybe not. Big names in this lobby. Good luck, lads. What the fuck? Celsius. The track temp is 27 Celsius. Okay, Bodo, let's get this right. No fuck ups. Green, green, green. Dia kat belah kanan kau tu. Yeah. He has a really good start. Car right. Hold your line. Clear right. On your right. Clear right. Carnage. Jaga rumah belakang kau ada orang. There you go. There's my freebies. Bawa relax je lah. Since kita tak boleh nak buat apa kat sini. Potong pergi. Kau memang pun ajar mah. Dia yang bodoh tu. Murderer! Murderer! Car right. Still there. Clear right. Yang berkarving to the field lah. P17. Yang kita member tak pusing. Siapa? Tahu. Siapa tanya? Car left. He's still there. Clear left. Aku yang terpusing. Aku kena langgar. Clear left. Yeah. Macam okay. Aku awal-awal jadi kena 0x. Kan start tu. What the fuck? What the fuck? Can I avoid turning you? Marah aku. Yeah. Right side. Aku. Clear right. Okay, Bodo. Aku rasa kena masuk pit lah. Right side clear. Aku tak boleh bawa kereta ni. Baru? Macam baru. Car right. Right side clear. Aku tak nak pusing. Aku punya downforce lah dia. Aku punya nose hilang. Wing aku. Clear
Baru nak cover the field. Watch your speed limit in the pits. Left side. Clear left. Man, that's Aitor! 30 second. Kau relax je kan? Sumpah banyak baik freebie. Yep. Idiot eh. Totally prepared to either fuck off eh. Oh bukan bukan, dia bukan marah aku, sorry. Aku ingat dia marah aku. Where did I go? Car approaching, watch your mirrors. The leader has just done a 127.59. I can still finish the race. I just lost my nose today. Amigo, ande, ande, iba, iba. Left side, clear left. Blue flag. On your right, clear right. Oh well, sometimes you have to be the back marker. That's the other one. Repair? Hmm? Repair? Dah, dah repair. Oh, okay. Tapi aku keluar-keluar aja tak ada ni. Selamat 30 second repair. Kedua ni banyak ke yang parai-parai? Yeah, so my point is to finish the race in this top split. I'm actually racing with Daniel Yung Candela. But not really. Dah lah Interlagos. I could be Esteban Ocon to any one of these guys. Okay, Bodo, you're reading this guy in. The gap's now 3.7 seconds.
Blue flag, blue flag. Karel P20. How? Ano ang maray ka awal? Okay. Okay, boomer. That was a 130.06. Feels like an F1 race. Kind of lap. That lap was at 130.84. Sector 1 is 0.48 off the pace. Aku dah 4 lap lah ambil inside dua ni. You're a genius. Did you win the corner? Semua menang, tapi dah kena potong dekat parit ni. Kat corner track tu ada seorang ni, dia ambil aku outside pun, tapi dia memang laju lah. Aku tengok ni dia tengah potong lagi 2 orang depan aku. Ambil outside? How is that possible? Kau pergi berapa? Kau sekarang in a gaggle with not in a gaggle lah, macam in between P5 and P6. Oh, yang potong aku tadi ni lah, Jun Kadela. Patut lah, dia bawa kill. Dia battle lah ni. Nampak lah yang dia confident tu. Man's a real life driver, mate. Dia memang kalau cak dia, dia cover inside lah. Takut dia. Siapa Daniel? Bestnya boleh racing dia. Aku boleh tengok dia tak seorang.
stay on it. That's the fastest lap. You've just done a 129.39. Getting in the groove right now. Right side's clear. Darn it. You've had a cut warning. Keep it tidy. Please, Bodo. The leader has just done a 127.28. About one lap behind the leader, maybe. Macam William so sekarang. You're halfway home, got plenty of fuel. Blue flag, that lap time was 130.03. Thank you.
Come on, dude. Oh, fuck. What happened to you, man? Blue flag. Depan aku sial. Kalau repair ke tak repair, repair ke tak repair. Babi aku dah full. Lap berapa tu? Lap 11, lap 12. 13. Lap 13, sorry. Kau tahu nak masuk ke tak? Boleh, 13. Last line was at 129.46. Sector 2 is 1.2. Hilang nose ke tidak? Nose apa hilang? Apa hilang? Nanti susah dah nak turn. Dah lah sini downforce. Quite important. Jauh sangat nak bagi dia lalu, tak nak dia jauh sangat. Aku pack marker yang senang nak bagi orang lalu, tapi kadang-kadang orang tu slow lagi daripada aku. Mamat tu memang babi lah. Lama ni. Lama ni. Blue flag. Shit. Justin power dah rasa. Okay, boomer. Let's take this race to him. Finally, a worthy opponent to race with. Never mind. What did you say, man? Yeah. Cool. Must be. Oh, yeah. Pasal aku dah tak jauh dah dengan kau. Kau pergi berapa sekarang? Dua tahun kau lah. Kau 19 lah? Yeah, no. Not anymore. 20th. Tiga tahun kau. Well, means you're far away. Sebab aku tadi terspin dekat T1. Aku tunggu semua lepas dulu baru aku macam get to car ahead. Aku spin lagi, what the fuck.
Oh, barai-barai ada dua orang barai. Masuk pit. 14, 13. Okay. Capitalize. Let's go and capitalize that. Kau pun capitalize juga. Dia masuk pit. Okay. Tak, dua-dua tu towing kot. I don't know what's going on with me right now. I could do speed. Barai teruk ke dia orang? Tak, tak tahu. Kalau towing tu, most probably dia teruk lah. Kan, tak ada balik. I don't know about my wings, man. Fucking hell, get your head down. I got P21 though. Seven incidents, but at least I got safety ratings to spare. Aku tadi lap 10 baru 1x. Dah baik lah. What's the track temperature? The track temperature is now 29 Celsius. Whoa, this is the hottest I ever driven here. Okay, Bodo. Berapa? 29. Semalam pun 24 apa macam tu. Track panas ke ni? Aku break macam bus. Track panas. Aku squirrel ke? Track panas 29 lah. Macam squirrel lah. Cheep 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 cheep. Squirrel ada check check lah. 29.15. Gap to car ahead. Gap car ahead. Kita tak beritahu. 47 second. Mampus lah Jim. Alamak. P1, P2 belakang aku. Turun T1 tu, sumpah be careful tu orang tu. Ya, yep. Aku dah kena. Wabi. Menggila membabi.
flag. Sebab tayar dah panas, lepas tu panas lagi. Yellow flag, caution. Kan, track ni adalah tayar kanan ni, yang panas teruk. Haa, tu dah panas. P16 Kau jauh lagi daripada start ni? Jauh. Aku white flag baru. Aku dekat SS. Cannot get this guy. Fucking hell. Ah, kalau tak aku 1x dia ni jumpa dia lah ke yang pantai kau? Siapa yang kita pilih tak tahu ke? Jumpa dia lah tu bare-bare kat ni. Dia aku ada satu tu aku potong tu. Okay, we're done. Not a good race for me. Cipai lah, aku dah break. Aku siap tak break awal tu. Tunggu dah 13. Boom lang aku. Fucking hell. Aku kalau block macam ni aku kena duduk tengah sikit lah. Tadi duduk sama dia dulu. Kat mana? Kena track. Dia pun barai sekali ya? Barai sekali. Dua-dua wing kita ambil. Tapi tayar dia rabak. Tayar aku tak rabak. Alam tu. Dia macam bau claw pit tadi masa aku lalu. Dia back marker. Back marker aku. Eh, net code tu. Hah? Net code kan? Ya ke? Aku tengok ni macam tak sentuh kau pun dah terbalik lah. Dealer nak kot. Dia dengan tayar dia macam tu. Ui, tapi kalau aku tengok daripada awal Syed, memang cakap kau. Uish. Kau rasa aku tak pernah race sini tu. Pressure after pressure after pressure after pressure. Aku pressure orang pun pressure aku. Aku pressure orang pun pressure aku. Oh, yang contact awal-awal ni. Tapi ramai bodoh. F3 kalau penuh grid cakap kau. Carnage. Carnage. Berapa orang lift door open? Awal-awal? Sebab aku tahu aku ada pace kepada orang depan ni sikit. Yang seorang tu dia boleh nak dive inside aku. Dia terpusing. Lep satu. Masuk lagi. Ada ni. Kau. Aku dah kat depan dah. Jadi siap. Ramai. Hmm.
Kau tadi? Tadi? Tak ada. Macam tu lah. Left. Left as a back marker. Wing kau sangkut bawah kereta lama ke eh? Wing? Huh. Kau lap 2 kan baru badai kan? Macam hilang ke? Kat replay ni, kat aku punya, kau punya wing tu sangkut bawah kereta kau. Sebab tu kau tak pusing kan? Oh, terpusing. Haa, wing kau sangkut bawah kereta kau. Wing dia, wing aku. Wing kau? Tak lah wing kau ke wing dia ke. Oh, alah. Tu sebab kau tak pusing. Sebab baru hilang. Oh, kau terpusing kat corner tu. Lepas tu aku terpusing kat T1. Lepas tu aku terpusing lagi. Tiga kali ke aku pusing. Not a good race for me, but sometimes... Sikit lagi kau nak langgar dekat pit stop eh. Tak, just style of pit stop tu. I like that kind of pit stop. I love it.